Bekas pengurus Siwan MDB Tan Sri Muhammad Bakke Saleh memberitahu Mahkamah Tinggi hari ini beliau mengesyaki Datuk Seri Najib Razak terbabit dalam perancangan berkaitan projek usaha sama antara Syarikat Pelaburan Strategi Negara dan Petro Saudi International. Muhammad Bakke yang juga saksi pendakwaan ke-13 ketika menjawab soalan peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah pada sesi pemeriksaan balas berkata disebabkan itu beliau tidak menemui bekas Perdana Menteri itu sebelum meletak jawatan pada 2009. Muhammad Bakke berkata apa yang menguatkan lagi rasa curiganya terhadap Najib ialah bagaimana kaedah suntikan dana ES $1 billion oleh 1MDB melalui usaha sama itu dipersetujui.